Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang dihormati Dr. Warid Mihaj selaku pensyarah bagi subjek falsafah dan perkembangan pendidikan Malaysia serta bakar-bakar guru yang saya mulakan. Kami dari kumpulan 8 akan membentangkan hasil kajian kami yang bertajuk Cabaran dan Solusi Pelaksanaan Pentaksiran Bilik Darjah di Sekolah Luar Bandar Jeram Selangor. Orang kata tak kenal maka tak cinta. Baiklah, saya akan memperkenalkan barisan ahli kumpulan saya iaitu Nurhana binti Jaafar, Raja Ratifah binti Raja Mai, Marliana binti Muhammad Hafiza dan saya sendiri Nurhana Syairah binti Suhaimi, Nur Asmira binti Azhar dan Nur Sofia Nadia binti Saiful Lizai. Baiklah, perbentangan hari ini akan terbahagi kepada tujuh bahagian yang dimulai dengan pengenalan, penyataan masalah, objektif kajian, kajian literatur, metodologi kajian, dapatan kajian serta perbincangan dan akhir sekali kesimpulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Nur Asmira binti Azaha, nombor metrik P15588. Hari ini saya akan membentangkan tajuk cabaran dan solusi pelaksanaan pentaksiran bilik darjah PBD di sekolah rendah luar bandar. Seperti yang kita sedia maklum, pentaksiran bilik darjah PBD merupakan satu proses yang penting dalam sesi pengajaran dan pembelajaran PBD untuk menilai dan mengukur proses perkembangan pembelajaran bagi setiap murid secara holistik. Melalui pelaksanaan PBD, guru dapat mengenal pasti kekuatan, kelemahan dan perkembangan murid secara menyeluruh dalam pembelajaran. Dengan kaedah ini, guru dapat merancang mengetahui keberkesanan pengajaran dan mengubah suai kaedah pembelajaran di dalam bilik darjah. Namun begitu, pelaksanaan PBD di sekolah rendah dua bandar berdepan dengan pelbagai cabaran antaranya termasuklah isu pengurusan masa, beban kerja guru yang tinggi, kekurangan kemudahan infrastruktur, bilangan guru yang tidak mencukupi serta kurangnya latihan khusus kepada guru mengenai pelaksanaan PBD secara efektif. Justeru itu, bagi mengatasi cabaran ini, beberapa solusi boleh dicadangkan. Antaranya ialah memperkukuhkan latihan profesional dan memberi pendedahan berterusan kepada guru khususnya dalam aspek perancangan dan pelaksanaan PBD bersama PDB. Selain itu, penambahbaikan infrastruktur dan fasiliti pembelajaran di sekolah rendah dua bandar juga amat penting bagi memastikan pelaksanaan pentasiran dapat dilakukan dengan lebih lancar dan, dan sistematik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nusufiana Diah binti Sekulizan, nombor metrik P 157496 Hari ini saya akan membentangkan penyataan masalah dalam pelaksanaan pentaksiran bilik darjah PBD di sekolah luar bandar. Terdapat berbagai cabaran dalam melaksanakan PBD khususnya di sekolah luar bandar. Antaranya kekurangan sumber dan infrastruktur seperti kekurangan bahan bantu mengajar dan juga akses kepada teknologi. Guru-guru hanya menggunakan buku teks saja dalam kelas pembelajaran bersama pelajar. Dan guru-guru tidak mampu menggunakan pendekatan pembelajaran berbentuk digital kerana kelemahan pautan internet di kawasan luar bandar. Cabaran yang kedua adalah beban tugas guru. Yang mana guru-guru diberi tanggungjawab dalam pentadbiran dan juga pengurusan kelas. Guru-guru telah mengambil tugas menghias dan juga menambah keceriaan kelas bagi menarik minat pelajar-pelajar dan juga memberi keselesaan kepada pelajar semasa sesi pembelajaran berlangsung. Antara cabaran lain juga adalah kurangnya keterlibatan ibu bapa dalam menyokong pembelajaran anak-anak mereka di rumah. Kesibukan ibu bapa dalam mencari rezeki juga lebih menyukarkan mereka memberi perhatian kepada pendidikan dan perkembangan anak-anak di rumah. Selain tahap pendidikan ibu bapa yang berbeza juga menyebabkan ibu bapa ini tidak mampu untuk membantu anak-anak mereka menyelesaikan tugasan kerja sekolah di rumah. Akhir sekali, sokongan pentadbiran yang tidak mencukupi lebih menyukarkan guru-guru untuk memberi komitmen dalam melaksanakan PBD. Antaranya, tiada pemantauan berbentuk sokongan dari pentadbiran dan menyebabkan guru-guru ini sukar untuk berbincang masalah yang dihadapi oleh mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurhana binti Jaafar, nombor matrik 159215 akan membentangkan objektif kajian cabaran dan solusi pentaksiran bilik darjah di sekolah rendah kawasan dua bandar di Jerang Selangor. Terdapat tiga objektif kajian. Yang pertama, mengenal pasti cabaran utama yang dihadapi oleh guru dalam melaksanakan pentaksiran bilik darjah iaitu PBD di sekolah rendah kawasan luar bandar di Jerang Selangor. Objektif yang kedua ialah mengenal pasti tahap kefahaman dan kesedaran guru terhadap pelaksanaan PBD secara berkesan dan Objektif yang terakhir ialah mengenal pasti solusi yang sesuai bagi mengatasi cabaran pelaksanaan PBD di sekolah rendah kawasan luar bandar di Jerang Selangor. Seterusnya, kajian literatur atau surutan kajian. Terdapat tiga kajian lepas yang saya akan ulas iaitu yang pertama Arumugam pada tahun 2020, Siti Hauzimah tahun 2019 dan Yu Husaina tahun 2020. Yang pertama, Arumugam berpendapat pentaksiran bilik darjah merupakan satu proses pentaksiran dan penilaian murid yang berterusan dalam bilik darjah. Proses pentaksiran ini adalah untuk mendapatkan maklumat perkembangan dan tahap penguasaan murid murid. Menurut Arumugam juga, semua maklumat yang diperolehi dari pentaksiran bukanlah bertujuan untuk perbandingan atau persaingan antara murid. Sebaliknya maklumat tersebut dikumpul bagi membantu pihak sekolah dan para ibu bapa untuk merancang tindakan susulan yang wajar ke arah menambah baik penguasaan dan pencapaian murid dalam pembelajaran. Yang kedua, Siti Hauzimah berpendapat guru perlu mempunyai tahap kemahiran yang tinggi untuk mewujudkan suasana pembelajaran yang berkesan kepada murid-murid. Setiausaha memberi pendapat lagi guru masih tidak mempunyai maklumat yang jelas tentang kaedah dan teknik pelaksanaan TVD. Masalah ini timbul kerana guru masih kurang bimbingan yang betul dan hanya bergantung kepada garis panduan yang disediakan oleh KPM sahaja. Dalam pembelajaran, guru bukan sahaja perlu mahir dalam merancang aktiviti di dalam bilik darjah Guru juga perlu mempunyai kemahiran untuk mentaksir tahap penguasaan murid. Yang ketiga ialah Yuin Husaina. Yuin Husaina berpendapat guru berasa tidak yakin dan ragu terhadap teknik pelaksanaan PBD. Guru-guru dikritik kerana mereka kurang mempunyai kemahiran dan teknik yang betul untuk melaksanakan pentaksiran dengan tepat dan berkesan. Oleh itu, tahap kesediaan guru yang tinggi dan berkemahiran juga menjadikan guru lebih mudah untuk membimbing murid-murid melalui proses transformasi daripada sistem peperiksaan ke arah pentaksiran bilik darjah. Guru juga perlu bersikap positif dan sentiasa diberi pendedahan dengan pelbagai kaedah pengajaran supaya dapat memastikan keberkesanannya dalam pengajaran dan pembelajaran serta pentaksiran. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Bagi bahagian metodologi kajian pula, kajian ini menggunakan reka bentuk kuantitatif yang berbentuk tinjauan. Soal selidik telah diedarkan secara dalam talian melalui Google Form kepada guru-guru sekolah rendah di kawasan Jeram Selangor. Dari segi persampelan, seramai 35 orang guru sekolah rendah telah terlibat sebagai responden kajian. Untuk instrumen pula, instrumen yang digunakan ialah borang soal selidik yang dibina berdasarkan objektif kajian. Soalan dibahagikan kepada 4 bahagian dan menggunakan skala Likert 5 mata iaitu dari sangat tidak setuju hingga setuju. Bagi proses pengumpulan dan analisis data pula, kami menggunakan Google Form untuk kutipan data dan perisian SPSS versi 30 untuk menganalisis data. Statistik deskriptif seperti frekuensi, peratusan, min dan sisihan piawai telah digunakan untuk membuat interpretasi yang lebih jelas terhadap dapatan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak kongsikan tentang dapatan kajian PBB di Sekolah Rendah Luar Bandar Jeram Selangor. Kajian ini dibagikan kepada empat bahagian utama. Jom kita tengok satu persatu. Bahagian A, Demografi Responden. Bahagian pertama ini cerita pasal latar belakang cikgu-cikgu yang terlibat dalam kajian ini. Kita tengok maklumat macam jantina, umur, pengalaman, mengajar dan sajak apa yang diorang ajar. Benda ni penting tau sebab dari sini kita boleh tahu siapa yang bagi pandangan pasal pelaksanaan PBD kat sekolah mereka. Bahagian B pula, cabaran utama pelaksanaan PBD. Bahagian ini pula fokus kepada masalah-masalah utama yang cikgu-cikgu hadap masa nak laksanakan pentaksiran bilik darjah. Antara cabaran yang timbul termasuklah masa yang tak cukup kerja cikgu yang banyak orang bahan bantu mengajar dan ada juga cikgu yang tak berapa faham macam mana nak laksanakan PBT dengan betul. Semua ini boleh ganggu keberkesanan proses pentaksiran itu sendiri. Untuk bahagian C, tahap kefahaman dan kesediaan guru. Yang ni pula kita kena tengok sejauh mana cikgu faham dan bersedia nak buat PBD. Majoriti cikgu faham asas PBD, tapi masih ada yang tak berapa yakin dan buat secara konsisten. Kesediaan cikgu pun banyak bergantung kepada latihan yang mereka dapat dan sokongan dari pihak sekolah. Last sekali, kita ada bahagian solusi dan cadangan. Antara yang dicadangkan adalah bagi lebih banyak latihan dekat cikgu, berkemas balik panduan pelaksanaan PBD dan sediakan kemudahan serta bahan bantu belajar yang cukup. Kalau semua ini dibuat dengan baik, insya Allah PBD boleh berjalan dengan lebih lancar terutama kat sekolah luar bandar. Saya akan membentangkan dapatan kajian bagi bahagian A iaitu mengenai demografi responden. Yang pertama ialah maklumat tentang jantina responden daripada hasil dapatan ia menunjukkan bahawa daripada keseluruhan responden seramai 35 orang majoritinya terdiri daripada perempuan iaitu 27 orang yang mewakili 77.1% manakala hanya 8 orang responden atau 22.9% merupakan lelaki ini menunjukkan majoriti responden adalah dalam kalangan guru wanita seterusnya menunjukkan tempo perkhidmatan dalam kalangan responden hasil kajian menunjukkan bahawa seramai 11 orang 31.4% telah berkhidmat kurang daripada 5 tahun manakala 9 orang 25.7% masing-masing telah berkhidmat antara 6 hingga 10 tahun dan 11 hingga 20 tahun hanya 6 orang 17.1% yang telah berkhidmat lebih daripada 21 tahun. Secara keseluruhan, kita dapat lihat bahawa kajian ini melibatkan guru daripada pelbagai peringkat pengalaman, dari yang baru hingga yang sudah lama berkhidmat. Kita teruskan dengan perincian umum responden. Dari catat ini, kita dapat lihat bahawa kumpulan umur 23 hingga 30 tahun merupakan yang paling ramai iaitu 12 orang 34.3%. Ini menunjukkan pelibatan aktif golongan muda dalam kajian ini diikuti oleh umur 41 hingga 50 tahun seramai 10 orang responden 28.6% menandakan kelompok guru berpengalaman juga turut menyumbang kepada kajian. Seterusnya, 8 orang 22.9% berada dalam lingkungan umur 31 hingga 40 tahun. Manakala kumpulan 51 tahun ke atas hanya merangkumi 5 orang. 14.3% sahaja. Ini mungkin disebabkan oleh faktor persaraan atau kurang pelibatan dalam soal selidik. Okey, akhir sekali status perkhidmatan guru. Di sini kita dapat lihat bahawa majoriti responden terdiri daripada guru tetap iaitu 19 orang 54.3%, manakala 16 orang 45.7% pula merupakan guru kontrak dan tiada responden daripada guru ganti. Kesimpulan dari segi demografi, kajian ini mempunyai liputan yang menyeluruh melibatkan jantina, umur, pengalaman dan status perkhidmatan yang seterusnya memberikan barang yang seimbang dalam menganalisis dapatan kajian secara keseluruhan. Seterusnya, jom kita tengok dapatan kajian bagi bahagian B iaitu cabaran utama pelaksanaan PBD di sekolah luar bandar Jeram Selangor. Pada bahagian ini, responden diajukan dengan tujuh soalan iaitu tujuh item. Seperti yang anda dapat lihat di sebelah, terdapat dua item yang mendapat peratusan undian yang responder yang tertinggi iaitu item 5 dan item 6. Item 5 ialah isu kemudahan ICT yang terhad manakala item 6 iaitu isu ketidakhadiran pelajar semasa PBD dilaksanakan. Masing-masing mencatatkan 26% iaitu seramai 9 orang sangat bersetuju manakala kedua-duanya juga mencatatkan peratusan yang sama bagi tahap setuju. Dengan respon para guru tersebut, jelaslah bahawa Pelajar itu sendiri perlu cakna dan pertanggungjawab untuk hadir ke sekolah. Selain itu, kemudahan ICT juga perlu ditambah baik lebih-lebih lagi di sekolah kawasan luar bandar. Kemudahan ICT mampu membantu guru menjadi lebih kreatif menyediakan BBM dalam bentuk multimedia supaya dapat menarik minat pelajar untuk belajar di sekolah. Mari kita beralih pada item yang kedua iaitu beban kerja yang sangat tinggi telah mencatatkan peratusan yang sebanyak 20% sangat setuju dan 43% lagi yang bersetuju. Keadaan ini menunjukkan bahawa apabila beban kerja meningkat, keupayaan guru untuk melaksanakan PBD dengan efektif turut terjejas. Tekanan kerja yang berlebihan mungkin menyebabkan guru kekurangan masa dan tenaga untuk merancang serta melaksanakan aktiviti pentaksirannya berkualiti dan berfokus pada perkembangan murid. Ianya sangat jelas sekali apabila terdapat kesinambungan pada item yang ketiga, saya kurang masa untuk melaksanakan PBD secara keseluruhan. Mencatatkan peratusan sebanyak 51% iaitu seramai 18 orang guru bersetuju terhadap cabaran yang mereka hadapi. Item yang keempat iaitu kemudahan dan persekitaran sekolah yang tidak kondusif Mencatatkan peratusan tertinggi pada tahap setuju iaitu sebanyak 51%, sementara itu item ke-7 menyentuh soal motivasi murid untuk menyertai PBD secara aktif dan ini juga dianggap cabaran oleh majoriti para guru. Secara keseluruhannya, data ini memberi gambaran sangat jelas bahawa guru menghadapi pelbagai cabaran praktikal dalam melaksanakan PBD. Bukan sahaja dari aspek teknikal, malah dari sudut motivasi murid dan pengurusan masa. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk mendengar perkongsian saya berkaitan dapatan kajian yang dijalankan di kawasan luar bandar, Jaram Selangor. Kajian ini bertajuk tahap kepahaman dan kesediaan guru terhadap pelaksanaan pentaksiran bilik darjah PBD di Sekolah Rendah Luar Bandar Jeram, Selangor. Kajian ini dijalankan bagi mengenal pasti sejauh mana guru-guru faham konsep PBD dan kesediaan mereka untuk melaksanakannya dalam bilik darjah. Khususnya di kawasan luar bandar yang sering menghadapi pelbagai kekangan. Seperti yang kita sedia maklum, PBD adalah satu pendekatan pentaksiran yang dilaksanakan secara formatif dan sumatif dalam proses PDP. Pelaksanaan PBD tuntut perubahan besar dalam pendekatan guru terhadap penilaian murid dan ini timbulkan cabaran tersendiri khususnya dalam kalangan guru di kawasan luar bandar. Berdasarkan hasil kajian yang dipaparkan dalam graf, kita dapat tengok beberapa aspek penting yang menunjukkan tahap kefahaman dan kesediaan guru. Jom kita teliti satu persatu. Yang pertama, kefahaman tentang perbezaan antara PDG dan PBS. Peratus guru yang faham beza antara PBD dan PBS sangat tinggi. Lebih 75% guru setuju atau sangat setuju yang mereka faham konsep itu. Ini menunjukkan dari segi teori, guru ada asas pengetahuan yang kukuh tentang PBD. Yang kedua, latihan yang diterima hanya sekitar 65% yang setuju atau sangat setuju. Selebihnya natural dan tidak setuju. Ini menunjukkan ada kekangan dari segi latihan. Ramai guru mungkin tidak mendapat latihan konsisten atau latihan tak cukup dalam. Yang ketiga, pengetahuan kaedah pentaksiran. Majoriti guru menunjukkan tahap kesediaan yang tinggi mungkin dipengaruhi oleh pengalaman guru yang lama dalam sistem dan biasa dengan pelbagai bentuk pentaksiran. Yang keempat, keupayaan menyesuaikan pengajaran berasaskan PBD. Satu dapatan positif majoriti guru menyatakan mereka mampu menyesuaikan kaedah mengajar ikut hasil pentaksiran. Ini membuktikan guru menggunakan info dari pentaksiran untuk menambah baik pengajaran ikut prinsip pembelajaran berasaskan data. Yang kelima, sokongan pentadbir dan rakan sejawat. Sokongan dari pentadbir dan rakan sekerja pun tinggi. Ini penting sebab PBD perlu sokongan kolektif dari seluruh warga sekolah bukan sahaja guru. Yang keenam, perancangan pentaksiran secara berkala. 80% guru kata mereka merancang pentaksiran secara berkala. Ini tanda baik sebab perancangan sistematik asas PBD yang berkesan. Tunjuk guru tak buat pentaksiran ikut suka tapi ada struktur dan matlamat yang sangat jelas. Akhir sekali, guna hasil PBD untuk penambahbaikan pengajaran. Guru setuju mereka guna dapatan PBD untuk membaiki pengajaran. Ini menunjukkan guru sedar nilai info dari pentaksiran. Sebagai kesimpulan, PBD ini usaha penting dalam bina sistem pendidikan yang holistik. Kajian ini beri gambaran walaupun guru-guru luar bandar hadapi banyak cabaran, mereka tetap komited dan bersedia melaksanakan PBD dengan berkesan. Sekian terima kasih atas perhatian anda. Assalamualaikum. Seterusnya kita tengok pada hasil kajian untuk bahagian D iaitu solusi dan cadangan penambahbaikan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah. Yang pertama, latihan secara berkala perlu diberikan kepada semua guru bagi meningkatkan kefahaman mereka. Seperti yang kita lihat di graf lebih 80% guru-guru bersetuju dan sangat bersetuju bahawa mereka memerlukan latihan dan kursus bagi memastikan pelaksanaan PBD dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan. Guru-guru yang mendapat latihan secukupnya dapat melaksanakan PBD dengan lebih efektif selaras dengan matlamat KP. Seterusnya untuk item kedua, hasil kajian mendapati 54% guru-guru sangat bersetuju bahawa mereka memerlukan modul dan panduan pelaksanaan PBD yang lebih praktikal dan mudah difahami. Panduan PBD yang lebih mudah dan lebih praktikal dapat membantu guru-guru melaksanakan uh, PBD dengan lebih efektif dan lebih uh, berkesan. Seterusnya untuk item ketiga, hasil kajian mendapati bahawa 90% guru-guru bersetuju dan sangat bersetuju bahawa pengurangan tugas-tugas bukan akademik dapat membantu mereka lebih fokus kepada PBD. Ini menunjukkan bahawa tugas-tugas bukan akademik telah membebankan guru dan telah menyebabkan guru kekurangan masa untuk merancang PBD dengan lebih berkesan dan lebih efektif. Seterusnya, hasil kajian mendapati 60% guru-guru bersetuju bahawa penlibatan murid dan ibu bapa dalam pembelajaran dapat meningkatkan keberkesanan PBD. Penlibatan ibu bapa secara tidak langsung dapat memberi sokongan dan motivasi kepada murid untuk belajar dengan lebih bersungguh-sungguh. Akhir sekali, hasil kajian mendapati 60% guru-guru sangat bersetuju bahawa sokongan moral dan pemantauan daripada pihak pentadbir amat penting dalam memperkasakan PBD. Pihak pentadbir perlu melakukan pemantauan semasa proses pentaksiran berlaku, bukan hanya menilai dari segi laporan dan lisan sahaja. Ini kerana melalui pemantauan, semua masalah yang dihadapi oleh guru-guru dapat diselesaikan dengan segera. Pemantauan perlu dilakukan secara menyeluruh bagi memastikan pentaksiran dilakukan dengan betul dan selari di seluruh negara. Sekian sahaja daripada saya, seterusnya saya serahkan kepada sahabat saya untuk meneruskan laporan. Kesimpulan dari kajian kami jalankan ini adalah Pelaksanaan PBD di sekolah luar bandar masih berdepan dengan cabaran seperti kekurangan sumber, beban tugas guru dan infrastruktur yang lemah. Namun, guru-guru masih menunjukkan kefahaman dan kesediaan yang tinggi terhadap pelaksanaan PBD. Pihak yang berkenaan seperti Kementerian Pendidikan Malaysia KPM Jabatan Pendidikan Malaysia (JPN) dan juga pentadbiran sekolah perlu mengambil langkah yang lebih sistematik dan juga menyeluruh untuk memperbaiki pelaksanaan PBD. Tindakan ini termasuklah menyediakan sokongan infrastruktur yang lebih baik, merancang latihan profesional yang berterusan, serta memastikan keselarasan antara guru, pentadbir dan juga ibu bapa dalam melaksanakan PBD dengan lebih yang berkesan. Sekian sahaja perbentangan kami berkenaan cabaran dan juga solusi pelaksanaan pentadbiran bilik rajah PBD di sekolah luar bandar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.